Salam sejahtera, selamat datang ke channel Current Sphere. Jangan lupa like, share, dan subscribe. Rezeki itu ada di mana-mana, tetapi ia terpulang kepada kita jika kita nak ambil peluang, tahu tinggalkan sahaja, begitu sahaja. Jangan beranggapan berniaga di tepi jalanan itu tidak menguntungkan. Di Jakarta, seorang lelaki di Tulungagung, wilayah Jawa Timur, yang menjalankan perniagaan menjual nasi goreng di tepi jalan ternyata memiliki sebuah kereta Mini Cooper. Laporan laman berita Tribun Jatim hari ini. Menurut pemilik akun itu dan suaminya, mereka memutuskan untuk makan di warung nasi goreng tersebut pada waktu malam. Pasangan suami istri itu melihat sebuah kereta Mini Cooper yang diparkir tidak jauh dari lokasi warung tersebut. Kedua-dua mereka sanggup menunggu lama untuk melihat pemilik sebenar kereta tersebut, sehingga ditegur oleh penjaga warung itu yang mau menutup operasi perniagaannya. Pasangan itu akhirnya mengetahui bahwa Mini Cooper tersebut adalah kepunyaan peniaga berkenaan dan digunakan untuk mengangkut barang-barang keperluan perniagaannya seperti kuali. Pemilik akun itu turut mendedahkan bahwa perniagaan nasi goreng itu diusahakan oleh pasangan suami istri yang sederhana dan bersikap ramah. Nah, asalkan kita mengambil atau kita mencari rezeki yang halal, tidak mustahil jika suatu hari nanti kita akan dilimpahi, dibanjiri oleh rezeki, sehingga kita boleh mencapai segala kemahuan dan impian yang kita tanam dalam diri kita setiap hari. Coba kongsikan pengalaman kamu mencari rezeki yang kelihatan seperti remeh, tetapi sebenarnya memberikan impak atau memberikan arti yang sangat besar dalam pertumbuhan diri kamu sebagai seorang manusia yang berjaya atau sebagai seorang manusia yang berusaha. Sila gunakan ruangan komen di bawah. Terima kasih. Salam sejahtera, selamat datang ke channel Current Sphere. Jangan lupa like, share, dan subscribe. Berita dunia, pelakon Pirates of the Caribbean mati di Baham Jerung, Honolulu, Hawaii. Pelakon Pirates of the Caribbean, Tamayo Perry, meninggal dunia selepas diserang seekor jerung semasa meluncur ombak di Hawaii. Laporan Perbadanan Penyiaran Britain hari ini. Aktor yang berusia 14 tahun itu menghembuskan nafas terakhir tengah hari semalam. Demikian menurut Perkhidmatan Kecemasan Honolulu dalam satu sidang akbar. Perkhidmatan Kecemasan dipanggil ke pantai Malaekahana sekitar pukul 1 tengah hari waktu tempatan. Bagaimanapun, Perry yang juga seorang penyelamat pantai diisytiharkan meninggal dunia selepas dibawa ke daratan dengan menggunakan jet ski. Mendiang membawa watak salah seorang lanun dalam film yang terkenal yaitu Pirates of the Caribbean on Stranger Tides yang keempat dalam franchise berkenaan. Film keluaran 2011 itu yang menyusuli Johnny Depp sebagai lanun eksentrik Captain Jack Sparrow turut dibintangi oleh Penelope Cruz dan Geoffrey Rush. Perry juga pernah berlakon dalam film Lost, Hawaii Five-O, Blue Crush, dan sequel Charlie's Angel Full Throttle.
try first before the players. Possibly, yes. Make sure you stretch beforehand. Very I will important. do. Salam sejahtera, selamat datang ke channel Current Sphere. Jangan lupa like, share, dan subscribe. Arteta, kau udah kenapa nih Arteta? Baru 2 musim terciduk oleh Man City. Dah nak tukar sukan ke? Arteta teruja mahu coba bermain sepak takraw di Malaysia. Pengurus Arsenal, Mikel Arteta, mengakui tertarik dengan sukan sepak takraw yang menggabungkan teknik dan kagum dengan skill luar biasa yang dipamerkan oleh pemain negara. Beliau memberi reaksi demikian dalam satu temu bual bersama wartawan Stadium Astro, Adam, ketika ditunjuk rekaman video perlawanan Liga Sepak Takraw Malaysia, STL. Video temu bual itu tular di media sosial dan menerima reaksi positif dalam kalangan peminat sukan negara. Malah, Arteta juga mahu mencoba bermain sepak takraw jika ada ke lapangan berkunjung ke Malaysia. Pertama sekali, ianya kebolehan atletik yang luar biasa untuk melakukan apa yang mereka lakukan dan teknik. Permainan yang menakjubkan, saya ingin mencobanya. Saya akan coba yang terbaik. Saya memang teringin nak main permainan ini, kata Mikel Arteta, pengurus Arsenal itu. Adam kemudian mencadangkan mungkin selepas ini Arsenal mengunjungi Malaysia untuk aksi pramusim, dan Arteta setuju sambil berkata, saya akan pastikan saya main dulu permainan ini sebelum pemain saya. Sukan sepak takraw sentiasa didominasi oleh negara Asia Tenggara dan kini semakin dikenali di beberapa negara Eropa termasuk Amerika Serikat. Pada pandangan Anda, posisi mana yang sesuai untuk Arteta jika beliau bermain sepak takraw? Adakah FIDE? Karena Arteta terkenal dengan kreativiti dan kemampuan melakukan assist ketika bermain bola sepak. I'm going to show you a video of sepak takraw. For people who haven't seen it, it can seem a bit crazy, but I just want to know exactly what you think. You're a technical player yourself. Your honest assessment. Well, first of all, unbelievable athleticism to do what they do and technique, and yeah, beautiful game. I would love to try it, that's for sure. Are you able to stretch like that now? Not like this, but I will try my best. I would love to play that game. One day, I'm not sure if you've been to Malaysia in pre-season of Arsenal as a player, but hopefully we'll have you there to try it. I try first before the players. Possibly, yes. Make sure you stretch beforehand. Very I will important. do. Adakah kerajaan dalam diam menyekat suara rakyat? Terdapat dakwaan di mana kerajaan berselindung atau bertindak secara rahasia dalam mencabul hak kebebasan bersuara dan pendapat rakyat. Sejauh manakah kebenaran dakwaan ini? Apakah yang coba ditutup atau dirahasiakan oleh kerajaan? Putrajaya digesa berhenti meminta TikTok secara rahasia untuk mengalih keluar siaran atau memadam akaun rakyat Malaysia, kata kumpulan hak asasi hari ini. Madpet berkata kerajaan tidak boleh berselindung atau bertindak secara rahasia untuk mencabul hak kebebasan bersuara dan pendapat rakyat. Bersikap terbuka, maklumkan pesalah undang-undang yang mereka langgar dan mengapa kerajaan menapis atau menyekat jawatan atau akaun ini, kata wakil Madpet Charles Hector dalam satu kenyataan. Beliau berkata demikian sebagai mengulas laporan bahwa Malaysia membuat 1.862 tuntutan kepada TikTok untuk mengeluarkan kandungan pada separuh kedua tahun selepas 5,5 kali ganda daripada jumlah 6 bulan sebelumnya. Berdasarkan laporan ketelusan 2 kali setahun TikTok,
Malaysia membuat 2.202 permintaan alih keluar kepada TikTok pada 2023, peningkatan lebih 30 kali ganda daripada 70 pada 2022, dan jumlah permintaan paling banyak daripada sebuah negara di dunia. Australia menduduki tempat kedua dengan 651 permintaan. Di Asia Tenggara, Indonesia berada di tempat kedua dengan 351 dan Singapura ketiga dengan 47. Malaysia sahaja bertanggung jawab untuk lebih 1/4 daripada tuntutan penyingkiran kandungan di dunia dalam tempo ini. TikTok tidak memberikan butiran kandungan yang diminta untuk dihadkan di Malaysia. Ia berkata ia hanya akan mengalih keluar kandungan yang melanggar garis panduan komuniti atau undang-undang tempatan. Tren yang sama juga diperhatikan pada platform Meta yang memiliki Facebook dan Instagram. Hector berkata angka-angka ini membimbangkan dan bertanya sama ada pemegang akun menyadari permintaan yang dibuat oleh kerajaan. Adakah orang yang jawatannya dipadamkan atau akunnya ditutup telah disedarkan bahwa kerajaan menyebabkannya dan sebab ia berbuat demikian? Adakah mangsa pencabulan hak kerajaan ini diberi hak untuk didengari sebelum kerajaan Malaysia meminta TikTok mengeluarkan kandungan pengguna atau memadamkan akaun? Atau adakah kerajaan hanya menyembunyikan daripada mangsa hakikat bahwa kerajaan sendiri yang berada di sebalik penapisan dan pemadaman akaun atau siaran TikTok mereka? Jika tidak ada atau hanya sedikit, maka tindakan kerajaan Malaysia adalah menyedihkan, tidak adil, dan salah guna kuasa, kata Hector. Beliau menambah bahwa tindakan itu tidak adil dan tidak boleh diterima, lebih-lebih lagi oleh kerajaan yang dipanggil reformasi. Pakatan Harapan pemimpinan Anwar Ibrahim tidak sepatutnya berlaku. Hector yang merupakan seorang peguam berkata penapisan atau pemadaman akaun sedemikian tidak boleh dilakukan tanpa perintah mahkamah. Beliau menambah perintah dan injaksi ex parte boleh diperoleh dengan cepat dan pelanggar undang-undang yang disyaki juga akan mempunyai hak dan peluang untuk mencabar perintah interim sedemikian di mahkamah. Sebaik-baiknya mahkamah bebas kita yang menentukan perkara yang menyalahi undang-undang, bukan kerajaan atau Perdana Menteri, sebelum mengarahkan sebarang penapisan. Kerajaan tidak boleh bersendirian tanpa perintah mahkamah menapis atau membuang jawatan yang mengkritik tindakan atau kedudukan kerajaan. Dan Malaysia mesti sentiasa mempromosikan dan mempertahankan kebebasan bersuara, pendapat, dan akhbar. Beliau menambah bahwa kerajaan mesti secara aktif meminta TikTok untuk menghentikan tapisan atau sekatan akaun yang terjejas. Madpet juga percaya bahwa pengguna ini berhak untuk memohon maaf dan pampasan atas kehilangan hak sementara, katanya. Tambahannya, Menteri Komunikasi Fahmi Fadzil mesti mendedahkan dengan segera bilangan permintaan penyingkiran kandungan yang dibuat kepada penyedia perkhidmatan atau pemilik aplikasi lain seperti Facebook, Gmail, Google, WhatsApp, Telegram, Instagram, Twitter, dan aplikasi lain yang serupa pada 2023 dan 2024.